السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبه للمتقين ولا عدوان الا على الظالمين والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه ومن تبعه ونصره وآله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ألف غلبت <applause> الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين لله الامر من, بعد من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن اكثر الناس لا يعلمون لام ميم Rom telah dikalahkan di negeri yang dekat sekali setelah kalah mereka akan mengalahkan lawannya dalam masa tidak sampai 10 tahun kepada Allah dikembalikan segala urusan sebelum berlaku dan setelah berlaku dan pada ketika berlakunya kemenangan rum itu, orang-orang yang beriman akan bergembira dengan kemenangan yang diberi Allah. Dia memberi kemenangan kepada sesiapa yang dikehendakinya dan hanya dia maha berkuasa lagi maha mengasihani. Demikianlah dijanjikan Allah Allah tidak pernah memungkiri janjinya. Tetapi kebanyakan manusia tidak mengesahui hakikat sebenarnya. Ayat 1 hingga 6 sahaja. Yang berhormat pengurusi majlis. Yang berhormat ketua jawan pemuda naib-naib. Timbalan naib-naib semua pimpinan, jawatannya pemuda, pimpinan pusat yang hadir, ahli-ahli parlimen, ahli-ahli jawatannya negeri, hadirin hadirat, muslim-muslimat yang dihormati dan dikasihi sekalian. Surah Ar-Rum Termasuk dalam surah Makkiyah. Surah yang diturunkan di Makkah Al-Mukarramah. Ketika Nabi SAW menghadapi ujian yang getir. Tekanan dari musuh-musuh Islam. Kebiasaan surah Makkiyah ini. Memberi penekanan dalam kasih akhirat. Untuk menguatkan iman orang-orang yang beriman. Mengisafkan diri mereka sendiri. Membina jati diri untuk berjuang bagi menegakkan Islam yang disampaikan kepada seluruh manusia. Kerana kedatangan Nabi Muhammad SAW untuk seluruh manusia. Berbeza rasul-rasul sebelumnya diutuskan untuk kaumnya sahaja, negerinya sahaja, Zamannya sahaja. Muhammad Nabi akhir zaman. Diutuskan untuk seluruh dunia. Maka dikurniakan keistimewaan yang banyak. Sehingga begitu kelahirannya disebut oleh Nabi-Nabi yang terdahulu. Disebut dalam kitab suci berbagai-bagai agama. Oleh prama-prama dan alin nujum yang boleh mencuri rahsia langit sebelum mereka dihalang untuk mendapatkan rahsia langit selepas kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akidah yang berkait dengan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala dan hari akhirat bahawa kehidupan di atas dunia ini adalah ujian daripada Allah bukan sahaja bagi diri manusia Bukan bagi negara dan masyarakat. Firman Allah Taala Tabarak Al-Ladhi bi-Ahli Al-Mulk wa Huwa Ala Kulli Shay'in Qadir. Al-Ladhi Khalq Al-Mauta wa Al-Hayat yabluakum Ayyukum Ahsanu Amala wa Huwa al ghafur Maha Suci Tuhan yang berada di dalam tangan kekuasaannya kerajaan. Allah Ta'ala punya kerajaan yang besar, yang hebat. Dia maha berkuasa di atas setiap sesuatu. Dia menjadi untuk menguji, dia menjadikan kamu kehidupan dunia. Untuk menguji kamu. Dan Allah itu maha berkuasa. Ha, maha perkasa lagi maha pengampun. Permana Allah Ta'ala Qul illallahu malikul mulk tu'til mulka man yasha wa tamzi'ul mulka bimman yasha wa tu'izzu man yasha wa tudillu man yasha biyadil khair innaka ala kulli shay'in qadir katakanlahwa hai tuhanmu yang memiliki kerajaan engkau beri kerajaan kepada sesiapa yang engkau kehendaki Engkau cabutkan kerajaan daripada sesiapa yang engkau kandaki. Engkau muliakan sesiapa yang engkau kandaki. Engkau hinakan sesiapa yang engkau kandaki. Hanya di dalam dalam genggamanmu sahaja yang terbaik. Wahai Tuhan. Dia maha kuasa di atas sesuatu. Sabda Nabi SAW. إن الله خصم بينكم أخلاقكم كما قسم بينكم أرزاقكم إن الله يعطي الدنيا لمن يحب ومن لا يحب ولا يعطي الدين إلا لمن أحب ومن أعطاه الله الدين فقد أحب الله تعالى من كان كرن كموت Sebagaimana dia membahagikan rezeki-rezeki kamu. Allah mengurniakan dunia dan kemewahannya kepada sesiapa yang dia dan yang dia tak kasih. Yang dia merka. Allah Ta'ala tidak memberi agama petunjuk Islam. Melainkan kepada orang yang dia kasih. Barang siapa yang Allah beri kepadanya agama petunjuk Islam, menandakan dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kekayaan harta benda diberi pada mereka yang beriman. Seperti Saidina Uthman, Amr bin Al Auf dan lain-lain. Dia pada yang kafir, Qarun dan sebagainya. Kerajaan diberi pada Nabi Sulaiman Nabi Daud alaihi salam. Nabi Sulaiman alaihi salam. Zulkarnain Raja yang beriman yang adil. Dia beri juga kepada Namrud, Fir'aun, kaum An, kaum Samud yang paling zalim dalam sejarah manusia. Menjadikan kerajaan itu pasang surut, rebah bangun, jatuh hilang dan timbul. Silih berganti. Tujuannya untuk menguji manusia. Ketika kita diperintah supaya tetap bersama dengan Islam. Sama ada rebuah bangun, timbul senggalam. Mesti bersama dengan Islam. Tak berganjak dengan Islam. Mesti beristikamah. Selesaian Rum memberi perhatian isu antarabangsa. Allah Ta'ala memuji orang Islam kerana mengambil perhatian isu antara isu antarabangsa. Di masa itu berlaku perang antara dua kuasa besar dunia. Parsi dan Rom. Tiba-tiba Rom menang, Parsi dikalahkan. Oleh kerana Rom ahli kitab. Penganut Kristen. Parsi penganut agama Majusi, syirik. Menyebabkan orang-orang Muslim -orang Mekah memerli orang Islam. Perli orang Islam. Orang Islam merasa sedih dan duka cita. Walaupun ahli kitab itu kafir. Tapi juga. Tapi kan dia ada kitab. Kita juga ada kitab Al-Quran. Pengikut Nabi Rasulullah SAW. Tapi dipermain-mainkan oleh orang miskin mereka. Lihat Allah Ta'ala menangkan penganut agama majlisi yang musyrik. Macam kami orang Islam sedih. Lalu Allah menurunkan ayat yang dibaca tadi. Rum dikalahkan di tempat yang dekat dengan sempadan negeri mereka oleh parti. Tidak sama lamanya. Rom akan menang pada akhirnya. Lalu orang Islam menyatakan kemenangan parti tidak lama. Eh, akan tiba masanya orang Islam, eh, orang Rom akan menang. Orang parti kata, orang, orang Mersikin kata, tidak. Hingga sampai mereka mereka bertaruh berjudi. Masa itu belum lagi diharamkan judi. Judi tak diharamkan. Macam saya lah bertaruh main bola. pasukan mana menang, mana menang. Ha, itu sudah ada zaman dulu. Mereka bertaruh. Saya nak bakuah juga bertaruh. Mengatakan bahawa parti akan kalah. Rum akan menang. Ha, bertaruh. Tuhan kata tak sampai 10 tahun. Abu Bakar meletakkan tempuh yang pendek sangat. Bersapa tempuh tu tak berlaku. Ruh menang. Sedihlah dia. Sedih. Bidu'a senin antara dua tahun hingga sembilan tahun. Tempuh yang Allah Ta'ala beri. Akan berlaku. Sepatutnya mereka berkata insya Allah. InsyaAllah. Akan tiba masanya. Jangan gopoh sangat. Tetapi kerana gelojoh, gopoh. Percaya sangat pada janji Allah. Memang percayalah. Ha? Bahawa Rom akan menang. Bila-bila masa saja. Mereka sedih. Akhirnya tiba masanya. Parsi dikalahkan. <coughs> Apa yang penting ialah strategi. Politik antarabangsa dalam hubungan antarabangsa international relation Islam memberi perhatian dalam masalah antarabangsa dilihat musuh yang lebih kejam dan musuh yang lebih ringan kekejamannya dibezakan Kena majusi lebih kejam daripada Kristian ahli kitab bahkan apabila Nabi menghantar surat kepada Raja Parti dan Raja Rom. Beza dua-dua raja ni. Nabi Muhammad surat kepada Raja Parti Utusan Nabi yang bawa surat itu dihina. Dikoyoknya surat Nabi. Raja Parti. Ganah. Ha, dikoyok surat Nabi. Lalu Nabi bersabda. Akan dia koyok kerajaan dia. Akan timbul kerajaan dia akan dikoyok. Ada pun raja Rom. Bila Timur surat dia panggil ha, orang Mekah yang berniaga di Syam. Syam ialah ibu negara Rom Timur, Bizantin. Rom ada dua. Ada Rom, Itali. Ada Rom, Timur, Bizantin. Bizantin ni mazhab tak ada. Yang Itali mazhab Katolik. Kristian dengan Kristian, dua-dua ni. Maksud ni ialah Rom Timur. Kebetulan yang dipanggil ialah Abu Sufyan bin Harb radhiyallahu anhu. Pemimpin musyrikin Quraisy. Yang memimpin perang Uhud, menentang Nabi. Mertua Nabi. Anak dia Hindun bin Abu Sufyan jadi isteri Nabi. Ha, dia musuh Nabi. Cuma Abu Sufyan ni dia jenis orang peniaga. dia tak ambil tahu. Ha, seksa orang Islam ke, Kindah orang Islam, dia tak ambil tahu hal Dia sibuk dengan meniaga saja. Sebab kita orang dah juga macam tu. Ada orang yang sibuk meniaga saja. Dia tak ada orang Islam. ke meniaga dia saja. Ini asalnya sikap Abu Sufyan. Raja Rum panggil Abu Sufyan. Tanya Abu Sufyan. Betul ada orang di Mekah mengaku jadi Nabi? Kata Abu Sufyan, betul. Ada. Ada, betul. Dia mengaku jadi Nabi. Dia bawa ajaran apa? Dia ajak supaya mengesahkan Tuhan. Menolak syirik. Meninggalkan perkara yang keji. Zina, bunuh orang, makan bangkai. Dan sebagainya. Ajaran dia. Siapa yang ramai ikut dia? Kata Abdul Pian, yang ramai ikut dia orang muda-muda. Orang muda-muda yang ramai ikut dia. Orang muda-muda yang mentah. Itu ramai ikut dia. Dan orang miskin yang ramai ikut dia. Lalu dia kata, Ha ula'i atba'ur ul rusul. Mereka itulah pengikut rasul-rasul zaman dahulu. Kata Raja Rum. Bila dia cakap begitu, menyebabkan padri-padri dia bising. Bimbang takut raja dia masuk Islam. Bimbang takut raja masuk Islam. Ha, akhirnya, Raja mengatakan sebenarnya aku tak ikut Islam. Tetap dengan agama asal. Aku nak tengok kamu saja. Walaupun demikian, utusan Nabi dilayan dengan baik. Ha, kerana menjadi adat masyarakat antarabangsa masa itu, melayan utusan, melawan, melayan wakil kerajaan, termasuk kerajaan yang berbusuh. Parsi tak begitu, keras. Tindakannya sangat keras. Ha, Rum, tindakan dia mengikut ahli kita. Lembut. Namun, dengan kedua-duanya, memusuh dengan Islam. Allah Ta'ala jadikan, tiba-tiba orang Parsi, lebih awal masuk Islam. Daripada orang Rum. Berlaku apabila, Raja Parsi menugaskan, gubernur dari Yaman, Bazan. Gubernur yang Bazan. Supaya menyelidik siapa Muhammad ni. Ha, Bazan pun pergi ke Madinah. Dia tengok Nabi. Dia siasat. Dia masuk Islam pula. Bazan ni. Ha, Parsi di Yaman masuk Islam. Dan dia balik ke Yaman. Dia berda'wah. Dia berda'wah. Bazan ni ialah seorang sahabat lah. Dia berjumpa dengan Nabi. Radiyallahu ha, anhu. dia dan keluarga dia, isteri dia. Masuk Islam berdakwah bila nabi wafat berlakunya peristiwa ridah murtad masuk Arab kabilah Arab murtad termasuk di Yaman ada juga sudah al-Ansi murtad bazan mempertahankan Islam dengan keluarganya sehingga dia mati dia anak-anak dan isteri dia berjaya membunuh pemimpin murtad Sal al-Ansi ha, oleh kerana itu Mengapa Yaman ni kuat sangat hubungan dengan Iran. Sampai hari ni. Itu ada sejarah dia. Ha? Tapi orang Arab pun tak baca sejarah. Luqmanul Farsi'ah, Farsi'ah, Farsi'ah. Ini ada sejarah lama antara uh, Yaman dengan Farsi. Ha? Kemudian, mereka lebih mudah masuk Islam dalam sejarahnya bila Islam menguasai Persia dan Rum. Dua-dua tu mudah berlaku. Persia lebih cepat. Bila selesai memerang dan Nabi SAW menjanjikan menjanjikan bahawa Rom dan Farsi ini akan tumbang, Islam akan menang akan tiba masanya Islam akan menang dijanji oleh Nabi SAW bukan sahaja disebut dalam Quran Fa'adallahu alladhina amanu minkum wa'amilu salihat Rasulullah Nabi Amr." Allah Ta'ala berjanji kepada mereka yang beriman mengejar amal yang salih. Mereka jadi pemimpin di atas dunia, di atas muka bumi. Allah Ta'ala jadikan Islam yang redha berkuasa memerintah. Ha? Berkuasa memerintah. Ha? Dan bertukar bila Islam memerintah adil dan berlaku keamanan. Disebut dalam Al-Quran. Dan Nabi juga berjanji pada sahabat-sahabat dia. Islam akan menang antara janji janji nabi, nabi bersurakah bimalik. Surakah bimalik buku nabi masa nabi berhijrah. Nabi nak berhijrah Mekah ke Madinah bersembunyi. Ha di gua sur dalam perjalanan itu surakah membubu nabi. Bila pemimpin Quraisy mesti menawarkan Siapa yang boleh bunuh Muhammad, tangkap Muhammad, akan beri hadiah ratu-ratu ekor itu. Berdengar hadiah besar, surat kuah pun mengintip. Jalan mana Nabi ini sembunyi. Akhirnya dia dapat maklumat, dia berdoa badui. Nabi dan berbakar dengan seorang pemandu dia, Abdullah bin Khuraytik orang yang kisah memandu jalan. Masa itu Nabi menggunakan tenaga orang bukan Islam untuk berhijrah yang tahu jalan. Jalan rahsia, pergi ke Baru dia beritahu dia nampak ada tiga orang. Surah Khabir Malik pun menyediakan kuda dan senjata. Tak ajak kawan, kan tak mau bagi hadiah. Kalau ajak kawan kan dapat hadiah, kena bagi pula. Dia nak dia tawai hadiah, hadiah tu lah. Ha, tamuk hadiah. Ha, dia kejar nabi dalam perjalanan ke Mekah. Ha, akhirnya berjumpa bila sahabat dekat dengan nabi berlaku mu'ajizat. Di mana kuda dia, dia pegang oleh bumi jatuh dia daripada kuda kemudian dia naik balik kuda kejar balik jatuh balik kejar sahabat yang ketiga nabi kata ah ha, jangan jangan kejar lagi ah ha? Dia tak mau kerja Dia mengaku kalau. Lalu Nabi janjikan kepada dia, Wai surah Aku akan, hadiahkan kepada mu gelang kebesaran kerajaan Persia. Belum sampai ke Madinah. Belum ada negara lagi. Nabi sudah yakin. Islam akan menang. Persia dan Rum akan jatuh. Ha? Nabi janji nak beri kepada surah Qaf belang gelang kebesaran kerajaan Parsi. Gelang macam pingatlah bintang dia, gelang kebesaran raja Parsi. Aku ambil hadiah dari kamu, Surah kau pun lari balik, sembunyikan rahsia. Berlaku, parti jatuh sama Sayyidina Nabi Muhammad bin Khattab radhiyallahu an. Saat dia ambil wakaf penglima tentera Islam yang menjatuhkan Parsi, ambil gelang tu, hantar ke Madinah, Sayyidina Nabi Muhammad panggil Surahqah bin Malik dan suah pada Surahqah bin Malik. Ini satu janji yang benar. Yang kedua ialah Ali bin Hatim Al-Tai. Ali bin Hatim Al-Tai ini ialah seorang padri. Dia berdua Al-Tai, Bani Tai. Di mana ayah dia Hatim Al-Tai, seorang yang terkenal. Pemurah. Suka tunang orang, suka bantu, muliakan tetamu. Tersebut dalam kisah buku-buku Arab. Dia terjemah dalam bahasa Melayu. Dia dibaca di sekolah-sekolah. Islam Mauritius dulu. Ha? Jadi orang putih dia ambil juga buku Arab ni. Cerita bagaimana seorang Arab yang pemurah ha, didatangi oleh tetamu lalu dia semelih kuda dia. Semelih kuda untuk nyamukkan tetamu dia. Ha? Lalu sudah makan dia tanya tujuh orang apa datang? Kata tetamu nak beli kuda. Kata kuda kamu elok sangat. Dia kata semelih dah. Semelih dah. Ini pengurus dia sampai begitu sekali. Semelih untuk kuda yang dia sayang. Jadi bila Nabi tawan keluarga dia dalam perang. Bani Taib. Jadi Nabi jadi pemimpinnya. Dia tawan keluarga dia. Dia bawa ke Madinah. Ha, bila anak Adi bin Hatim. Ha, Hatim dia ni anak Hatim at tawai Lalu Nabi kata. Ayahmu seorang yang muda di zaman jahiliah. Berperangan dengan perangan Islam. Pada mudah mati dah. Lalu Nabi menghormati kemuliaan perangai ini, bebaskan. Bebaskan dia dan dia cari abang dia Adi bin Hatim, seorang padri. Dia penganut Kristian. Ha, ah, padri yang melarikan diri kerum. Ah, lalu adik dia memaki hamun dia. Kan melarikan diri tinggal sehingga dia ditawan. Lalu dia pujuk abang dia supaya datang menghadap Nabi. Datang menghadap Rasulullah. Dia seorang yang baik. Dia muliakan ayah kita. Ada dia yang hati datang ke Madinah. Ha, dia datang ke Madinah. Nabi tengok dia pakai kalung. Sorry. Nabi baca, Ittakhadu ahbarahum maruhbanahum arbaban min dunillah". Mereka nanti padri-padri mereka Tuhan-Tuhan yang lain daripada Allah. Kata Adi kami tak sembah padri. Sembah Allah macam kamu juga. Nabi kata tetapi kamu pakai hukum padri. Padri yang memindah hukum Allah. Yang halal diharamkan, yang haram dihalalkan. Ini makna melantik Tuhan yang lain daripada Allah. Lalu Nabi jemput, Adi pergi ke rumah dia. Sampai tengah jalan, seorang perempuan. Tua datang jumpa Nabi. Nabi layan perempuan tua itu. Lalu Adi bin Hasim berfikir, ini bukan raja ini. ini seorang Rasul. Ini bukan raja. Terfikir, Rasul macam ni, ni layan orang ni. Dan sampai di rumah Nabi, Nabi campur bantah, suruh so dia duduk atas bantah. Orang Arab duduk atas bantal Melayu tak duduk atas bantal, jadi bisul. Ha. Nampak matal, duduk atas bantal. Ha. Nabi Muhammad kata, adik antara soalannya, aku tahu mengapa kamu tak masuk Islam. Kamu takut. Islam ni lemah. Islam ni miskin. Islam ni tak ada harta. Wah adik kamu kena tak hirah. Kenal. Tapi tak pernah pergi hirah ni. Hirah ialah pusat kerajaan Persia. Saya kenal hirah ni. Orang cerita. Ada bandar besar. Pusat kerajaan Persia, Empire Persia. Saya percaya. Tiap tak pernah tengok. Oh yang adi akan tiba masanya hirah akan ditawan oleh Islam. Bila Islam memerintah. Harta akan melimpah ruah banyak harta sehingga akan tiba masanya tak cukup orang nak terima bantuan. Kerana harta negara berlebihan. Akan tiba masanya. Wahai Adi, percayalah akan tiba masanya. Islam memerintah akan melakukan keamanan. Sehingga perempuan-perempuan hero akan datang ke muka tempat orang lelaki menemaninya kerana keamanan berlaku. Akan tiba masanya. Akhirnya Adi masuk Islam. Dia Islam dan istiqamah dengan Islam. Bila Nabi wafat berlaku murtad, dia tetap dengan Islam juga. Dan dia pujuk kabilah kabilah lain supaya mempertahankan akidah. Adi mengatakan, apa yang Nabi sebut itu berlaku. Hirah dia tawan oleh Islam. Tak masa dia nama, dia sempat melihat. Cuma hal yang melimpah ruah tu aku tak sempat tengok. Aku percaya akan tiba masanya harta yang itu akan Datang. Macam Nabi janji akan berlaku. Nabi adalah benar. Ini satu janji. Yang kedua, masa perang azab. Bila Nabi buat gontor royong dengan sahabat-sahabat dia. Gontor royong dengan sahabat-sahabat dia. Tiba-tiba ha? ada -tiba batu besar. Sahabat tak mampu nak pecahkan batu itu. Lalu Nabi pun pergilah. Nabi ambil besi untuk pukul batu. Nabi pukul batu tu cikam keluar api. Keluar api. Nabi kata aku tampak aku nampak istana-istana Persia dan Rom. Kemudian Nabi pukul saya lagi, aku nampak mahligai-mahligai Persia dan Rom. Menandakan Islam akan menang. Persia dan Rom akan dikalahkan oleh Islam. Akan tiba masanya, akan tiba masanya. Ini janji yang menarik daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Memang pada akhirnya Islam telah berjaya menguasai Persia dan Rom. Bermula dari zaman Abu Bakar. Walaupun Persia dan Rom mengumpulkan bala tentera yang besar untuk menjatuhkan kerajaan Islam. Berlakunya Perang Muhtah. Perang Muhtah yang menggugurkan tiga orang syuhada. Ibrahim Zaid bin Harisah, Ja'far bin Abi Talib, Abdullah bin Rawahah. Yang terkena kisahnya. Ha? Di mana 2,000 tentera Islam menghadapi puluh, puluhan ribu tentera Rom. Habis tiga-tiga penglima ni, gugur syahid. Berlaku di Muqtah, di Jordan. Akhirnya Khalid bin Al-Walid RA mengambil alih, memimpin tentera. Dan Khalid mengatur strategi yang menarik yang tak dipahami oleh orang Arab masa itu. Strategi yang Khalid atur ialah dengan cara membuat pasukan-pasukan yang banyak Menyerang bertali arus bergilir-gilir. Pasukan yang pertama menyerang undur, yang kedua menyerang undur. Yang undur ni pula berlari dengan kuda di belakang, naik debu menjulang ke langit. Musuh tak nampak. Lalu Rom mengatakan ini bantuan datang bahaya ni. Orang ni berani akhir Rom berundur. Ha? lalu mereka balik ke Madinah walaupun dimaki oleh orang-orang Madinah kerana pulang balik nyerah Kalau Nabi kata tak mereka bukan pulang balik mereka pergi kembali untuk berang, akan mencapai kemenangan. Ada pemparsi yang menentang dia ialah Al-Musanna bin Harithah Al-Syaibani. Seorang penglima Bani Syaiban yang terkenal. Ha? ada orang kata Musanna bin Harisah ni. setara dengan Khalid bin Walid. Seorang penglima yang hebat yang pernah berjumpa dengan Nabi masa di Mekah, Nabi belum hijrah lagi. Ketika Nabi bertemu dengan pemimpin kabilah-kabilah Arab ajak pemimpin masuk Islam ha? serahkan negeri mereka untuk berjuang. bagi menegakkan negara semua tak sanggup ha? Bani Amin mengatakan kalau menang siapa jadi ketua siapa jadi ketua kalau Islam menang belum menang dah nak jadi ketua dah nak jadi pemimpin Nabi kata Allah yang menentukan siapa jadi pemimpin kalau menentukan minta mau ikut Bani Syaiban dia tanya Nabi, apa dia Islam? Kalau so, Nabi menerangkan Islam itu adil. Islam itu baik. Nabi baca ayat, Inna Allah ya'muru bilaqdi bila ihsan. Baca ayat itu. Ha? Lalu, Musanna, dia ketua kabilah dia mengatakan, Ini ucapan dari langit, bukan ucapan manusia. Islam adalah baik, saya mengaku. Tapi, kami tak mampu nak hadapi Parsi kuasa besar dunia Tak mampu Nabi kata percaya akan tiba, -tiba masa menang Tapi kami tak, tak mampu nak hadap Parsi Nabi kata tak apa Kamu orang yang baik Bila kamu dengar kami menang Kamu datang jumpa kami Dan musana dan pengikut dia Masuk Islam Dan menentang Parsi Zaman murtad dia terus dengan Islam Melawan Parsi Zaman berbakar, bakar terus lantik dia jadi penglima dengan Khalid berbalik menawan Parsi. Ha? Akhirnya zaman Abu Bakar setelah Parsi dan Rum dua-dua kuasa besar ini menolong mereka yang murtad untuk jatuhkan Islam. Gagal, tak berjaya. Malah orang munafik tak berjaya juga. Nak jatuhkan Islam. Ha? Tak berjaya. Setelah tamat peristiwa murtad, Abu Bakar melakukan operasi menyerang Parsi dan menyerang Rum. Dua-dua wilayah ini. Jadi kejatuhan Al-Qasidah berlaku zaman Al-Qasidah Darum. Bukan zaman Nabi. Sebab itu Allah Ta'ala menjanjikan dalam ayat yang disebut tadi. Awal semua bawah kuasa Allah Ta'ala. Akan tiba masanya. Apa yang menarik kedua dua kuasa-kuasa besar ini? Jatuh dan tumbang di zaman Al-Qasidah Darum. Bukan kerana kekuatan bala sentera. Yang pertama kerana kekuatan akhirah, kekuatan iman. Kekuatan iman. Yang kedua, membuat persediaan mengikut perintah Allah. Wa'idulah umma sato'atum min kuwa. Dan bersedialah kamu sekadar kemampuan kamu dengan kekuatan untuk menentang musuh. Allah Ta'ala suruh orang Islam menyediakan kekuatan sekadar kemampuan. Bukan mesti sama dengan musuh. Walau musuh berlipat kali ganda lebih besar. Tetapi kalau kita sedia kekuatan mengikut kemampuan kita, akidah kita kuat percaya pada Allah kuat akhlak kita baik iman kita baik perangai kita baik datang pertolongan Allah ha? walaupun jumlah musuh lebih ramai daripada kita alat-alat dia lebih banyak daripada kita persediaan senjata dia lebih daripada kita jadi nama berpesan pada saat bin Abi Bakar bila Al-Musanna gugur syahid dalam perang yang persis. Al-Musanna yang bijak tadi gugur syahid Lalu saya dengar atau sah ambil ambil wakas jadi penglima. Saya nak bersiap bersah ambil ambil wakas. Baik sah. Usi kau mama akan minat ajaran bila Allah. Baik ina manusia na bermaksiat lalu. Baik sah. Aku pesan padamu. Sah ini sahabat sepuluh. Sahabat besar saya nak saya dengar pesan juga. Walaupun dia sudah alim, sudah tahu dia beringat. Baik sah. Aku pesan kepada kamu supaya bertakwa kepada Allah. Sesungguhnya kemenangan kita disebabkan maksiat dilakukan oleh musuh. Sekiranya kamu buat maksiat. Macam musuh juga. Allah tidak menolong kamu. Jumlah mereka lebih ramai daripada kamu. Senjata mereka lebih banyak daripada kamu. Persediaan mereka lebih lengkap daripada kamu. Tak ada pertolongan Allah. Kamu akan dikalahkan. Wa isa'an ingatlah Bani Israel. Bani Israel adalah umat yang ada Nabi, yang ada Rasul. Mereka mengatakan mereka umat yang baik. Tapi mereka mengerjakan maksiat. Mereka dihancurkan oleh Allah Ta'ala. Merempak ke seluruh dunia. Jangan buat maksiat. Ha? Ini penting. Puja-puja Islam ni, mereka so'ak kepada Allah. Tinggikan ketakwaan dia, kemudian buat persiapan mengikut kemampuan yang diperintah Allah Ta'ala. Kemampuan kita bukan sama dengan musuh. Tetapi keikhlasan kita. Keikhlasan kita. Kalau kita mampu bagi sejuta, sejuta lah. Mampu bagi sepuluh ringgit, sepuluh ringgit. Ni kita mampu bagi sepuluh juta, bagi sejuta. Kita orang miskin tengok, oh banyak dia bagi sejuta. Banyak, tapi sebenarnya dia menipu. Kemampuan dia lebih daripada itu lagi. Ha, nah, di mana orang Islam mesti mengikut kemampuan dia dengan ikhlas. Dia mampu banyak mana? Tunaikan kemampuan juga ikhlas. Orang salah tahu. Kalau orang Islam buat persediaan mengikut kemampuan dia dengan ikhlas, kemudian dia bertakwa kepada Allah Ta'ala, akan datang pertolongan Allah Ta'ala, memberi kemenangan kepada Islam. Ini akan berlaku. Ha, kemenangan kepada Islam. Walaupun jumlah tentera musuh, berlipat kali ganda. Apa yang menarik, kekalahan musuh-musuh kuasa besar ini, sama ada Parsi dan Rom, Sama saja. Kerana Islam itu adil. Islam bila menang, adil. Bila perang, berperang, adil. Adapun mereka bila berperang, zalim. Melampau. Ini berlaku. Allah SWT perang itu kepada orang Islam. Wa qatidu fi sabi lillah lillahi lillahi qatidu nakum. Wa la inna Allah la yuhibbul mu'tadin. Perangilah perjalanan Allah akan mereka yang memerangi kamu. Jangan kamu melampaui batas. Allah Ta'ala tidak mengasihi orang yang melampaui batas. Nabi panggil sahabat-sahabat pengelima-pengelima. Bila kamu berperang, jangan melampau. Jangan bunuh kanak-kanak. Jangan bunuh perempuan. Jangan bunuh orang tua. Jangan bunuh padri-padri di rumah-rumah ibadat. Jangan bunuh. Jangan bunuh pekerja-pekerja ladang. Petani-petani. Jangan bunuh orang awam. <coughs> Jangan bunuh. Tak dibenarkan. Jangan cincangkan musuh yang sudah mati. Layan tawanan perang dengan sebaik-baiknya. Ini pesanan Nabi. Tawanan perang mesti dilayan dengan baik. Diberi makanan yang cukup. Dijaga kesihatan dia. Inilah yang berlaku pada sahabat-sahabat kita di Rozak. Amat. Di Hamas berperang tuduh sasaran tentera saja. Tawanan-tawanan Yahudi dilayan dengan baik. Ha? Diberi rawatan kesihatan. Dijaga kebersihan dia. Ha? Ada beberapa orang yang dibebaskan. Balik ke Israel. Cerita pada media dia. Media siap berita ni. Menyebabkan ahli-ahli polisi Israel sangat marah. Dan tersabar di negara barat. Di Amerika, di Eropah. Orang Islam layan baik. Berbeza dengan Israel. Israel bunuh kanak-kanak, bunuh orang tua, serang hospital. Serang sekolah, serang rumah ibadat. kubur pun serang. Menyebabkan masyarakat barat bangkit menentang anti Israel. Ini berlaku. ini kerana orang Islam menunjukkan sifat yang mulia. Bila menang pula, tak balas dendam. Tak balas dendam bila, bila menang. Tak balas dendam. Tak ada musuh. Tawanan dilayan dengan baik. Tak balas dendam. Kemudian boleh memerintah pula membenarkan musuh datang ke negeri Islam yang nak meniaga dibenarkan. Sebab itu dalam hubungan antarabangsa mengikut hukum Islam mendahulukan perdamaian. Dahulu ini hubungan antarabangsa Islam. Ha, dia ada undang-undang antarabangsa Barat atau Islam. Islam kita hubungan antarabangsa ni dahulukan perdamaian. Kita boleh berniaga dengan Orang bukan Islam. Di negara yang tak ada hubungan diploma, diplomatik dengan negara kita. Di mana kami ikut hukum syarak. Walaupun ada negara itu musuh berperang dengan kita, tak ada hubungan diplomatik. Mengikut adat dunia, tak bolehlah. Islam boleh membenarkan. Orang bukan Islam, rakyat di negara yang berperang dengan kita, tak ada hubungan diplomatik, datang berniaga ke negara Islam. Dia beri keamanan, al-mu'amman, al-musta'minun dia panggil. Al-Mu'ahad. Ha? Ada perjanjian. Datang ke negeri kita. Ada visa. Beri kebenaran. Ini rahsia bila dia masuk ke negeri Islam. Dia tengok orang Islam baik. Orang Islam adil. Orang Islam tak menipu. Orang Islam tak rasuah. Berlaku keamanan. Bukan macam sekarang lah. Sekarang lain cerita. Masa itu. Ha? Bila dia lihat dia balik cerita kepada rakyat negeri dia. Ini menyebabkan Parsi dan Rom takut. Kalau Islam ni menang berkuasa, ini bahaya. Boleh mempengaruhi rakyat. Ini yang berlaku. Dia takut. Parsi dan Rum takut. Bahkan diriwayatkan dalam sejarah, bila Parsi hampir-hampir nak jatuh, Raja Parsi hantar utusan ke negeri Cina. Utusan ke negeri Cina atau utusan. Bila tahu ke negeri Cina, kamu kena bantu Parsi ini untuk lawan orang Islam. Kalau kamu tak bantu, kami jatuh, Islam akan masuk negeri kamu. Raja Cina tanya orang Islam. Apa dia buat bila dia menang? Bila dia takluk, dia buat apa? Dia cerita lah. Dia merentuh, dia bagi tanah. Zaman tu zaman feudal Zaman feudal ni, tanah milik tuan tanah orang kaya saja. Petani-petani jadi pekerja. Bila Islam memerintah, tanah-tanah yang peninggalan musuh-musuh ni, dibahagi pada orang Islam dan bukan Islam. Ha? orang Islam hasil dia keluar zakat orang bukan Islam hasil dia keluar kharaj kharaj ni cukai tanah ha kharaj orang Islam kena zakat terus. orang bukan Islam di cukai keselamatan itu berlaku dan cukai orang bukan Islam boleh dihapuskan kerana cukai ni bukan ibadat adapun zakat ibadat tak boleh hapus ha ni betul oh orang Islam pula macam tu kerana zakat ni ibadat. Ini menyebabkan orang bukan Islam menarik pada Islam ni. Itu sebabnya mereka terima Islam. Kemudian hukum hudud, hukum kisah. Boleh dilaksanakan. Berlaku keamanan. Keamanan berlaku. Bukan banyak orang kudung, banyak kena kerak tangan, banyak kena-kena. Dia fikir bila, kena, bila laksana hukum hudud ni, ribu-ribu orang kena potong tangan. Orang berburu ribu curi nak cuba potong tangan. Itu satu pendekatan yang salah. Apa yang berlaku ialah nakalam min Allah. Cegahan daripada Allah. Berlaku keamanan. Dia masuk ke negeri Islam. Dia tengok Islam ni aman. Dengan sebab itulah. Pedagang-pedagang. Bukan Islam datang ke negeri Islam. Begitu ramai. Jumlahnya. Sehingga Islam menguasai Laut Mediterranean. Menguasai Lautan Hindi. Menguasai Asia Tengah. Asia Tengah dilalu oleh Islam. Menyebabkan penduduk dia masuk Islam. Ha? Jalan perniagaan orang Islam kuasa. kuasa. Maka berlakulah pengembaraan Marco Polo, Basko Dagama dan lain-lain lagi. Untuk mereka jalan pintar. Untuk melawan lawan orang Islam dalam ekonomi. Dia lawan orang Islam dalam ekonomi, untuk lawan dalam politik, lawan dalam ketenteraan. Jatuh kepada Islam. Itu cerita, cerita lain. Asalnya Islam menguasai semua. Kerana sifat adil dia baik Islam ni. Bahkan dinyatakan oleh Rubai' bin Amir. Rubai' bin Amir ialah utusan khas, sa'at bin Abi Waqas. Berjumpa dengan Rusam pengerima tentera Farsi. Rusam menawarkan kepada orang Islam. Kamu tak payah seranglah negeri kami. Kami tahu kamu ni miskin, panah pasir. Tak ada asir, tak ada pendapatan. Kami boleh hantar nak buat gandum berapa banyak setahun kami boleh hantar bantu. Kita ramai saja. Rubi Ahmad kata, Allahu bza'atana dinu khirja man sya' mena ibadatil ibad ila ibadatillah wa min jawril adyan ila adil islam wa min ziqid dunya ila si'adil dunya wal asrah. Allah Ta'ala yang menghantar kami ke sini untuk mengajak manusia daripada mengabdikan diri kepada sesama makhluk kepada mengabdikan diri kepada Allah sahaja. Daripada ajaran-ajaran agama, fahaman yang zalim, kepada Islam yang adil. Daripada dunia yang sempit, wawasan yang luas dunia sehingga akhirat. Ini ajaran kami. Kami ajak ini saja. Sama ada kamu terima Islam, kamu jadi saudara kami. Ataupun kamu tunduk di bawah kerajaan Islam. Jadi saudara kami saudara kemanusiaan. Tunduk bawah kerajaan Islam bersama dengan kami tunduk. Ha, bayar orang Islam bayar zakat, kamu bayar kharaj. Tunduk. Tak ada masalah. Aman. Kalau kamu tak mau yang kedua ni, maka perang. Allah yang menentukan sama ada kami menang ataupun kami kalah. Khalid berbalik kata, kami datang ke negeri kamu bersama orang-orang yang cintakan mati. Macam kamu cintakan hidup. jaga kami ni orang nak mati ni. Mari ni nak mati syahid. kamu nak hidup. Itu beza. Orang Islam ni. Jangan. Ha, sebab tu Putin, uh, Presiden Rusia, dia komen. Bila mereka tolong Israel dalam perang dia orang lain-lain, kamu pergi perang orang yang nak mati. Mungkin lawan orang Islam yang nak mati. Ha, pergi lawan. Putin. Putin pun tahu. kita orang Islam pun tak tahu. Salah Ha, itu. Jadi orang Islam ni begitu. Raja Rom selepas tentera Islam dapat mengalahkan dia tentera dia yang besar. Siapa puluh kali ganda, tentera dia tujuh puluh kali ganda. Boleh kalah lawan tentera Islam. Ha? Kemudian, dia berundur. Berundur ke Konstantinople. Ha? Pusat kerajaan Rom Zantin. Yang terakhir. Diantua spy. Spy dia. Spay. Spay dia. Spay dia pergi tengok negeri-negeri Islam yang ditakluk oleh orang Islam. Spy dia balik cerita betul apa yang berlaku. Orang Islam ni kalau dia merentah dia adik. Kalau anak raja dia mencuri dia potong tangan. Anak raja mencuri potong tangan. Adil tak semua. Ini Ha, kerana ini bukan cakap saja Quran. Permana ha? Allah Taala, ya ayyuhallazina amanu kunu qawwamina bil khus Walau ala anfusikum. Wahai orang yang beriman, jadilah kamu orang yang menegakkan keadilan. Syuhada ala nas menjadi saksi kepada seluruh manusia. Ha? Allah Taala suruh. Wa law ala anfusikum wa diri kamu sendiri. Terhadap keluarga kamu, anak kamu, waris kamu mesti berlaku adil. Ha? Walaupun waris manusia ni ala ala ta'dilu. Wala yamanakum sana'an khawmin ala Allah ta'dilu. Jangan dengan sebab kamu benci pada suatu kaum, benda musuh kamu tak adil. Tak boleh. Walaupun tak ada musuh kena adil. Dalam peperangan pun kena adil. Ini diajar oleh Islam. Dan Islam beramal. Sungguh-sungguh. Sebab tu dalam undang-undang perang Islam, bila tentera Islam cubuh negeri bukan Islam menyebabkan ada kematian kerosakan melampaui batas dibayar ganti rugi Bayang, tak ada mahkamah antara bangsa pun wajib bila Nabi tugaskan Khalid bin Walid menyerang Bani Juzaimah masa patuh Makkah dia berdua Khalid pergi bunuh tawanan perang rosakkan harta-harta dia ha? lalu Amlullah bin Umar balik lapor ke Rasulullah Khalid buat salah ni. Bunuh tawanan, rosakkan harta. Lalu Nabi mengadu kepada Allah Taala. Apa yang Khalid buat ni? Salah Amr bin Umayyah, Allah, Allah mengampun Khalid Walid. Ha, timbul balik ha, cerita zaman Jahiliyah di Mekah dengan orang Bani Zulaymah nak balas dendam. Kelahi antara Khalid dengan bin Umayyah. Dalam Lalu Nabi utus Sayyidina Ali pergi ke kampung Bani Zulaymah bayar diat kepada keluarga mangsa dan ganti barang-barang yang dirosakkan termasuk bekas minum anjing anjing ni mazhab syafi'i najis mukalla tu ada tak ke mazhab dah ha beri ganti bekas minum anjing mu ganti ini adanya Islam jadi raja rom bila spy dia beritahu ke dia semua orang Islam ni adil suruh baik baik ha, orang dia pula kuat beribadat fursanun fin nahar ruhbanun fil lail mereka adalah pahlawan-pahlawan gagah berani di siang hari dan ahli-ahli ibadat yang kuat di waktu malam waktu malam kuat ibadat siang hari mereka pahlawan gagah berani ini orang Islam ha tu kita malam pun tidur siang pun <laughs> Macam mana nak lawan? Ha, dia. Lalu Raja Rum kata, kalau macam tu tak ada harapan kita balik. Memang tak ada harapan kita balik lah. Tak ada harapan. Sampai hari ini, Palestin, Syria, termasuk Mesir. Mesir. Wilayah Rum itu. Sampai sekarang. Asal dia bukan orang Arab, orang Kepi. Bahasa dia sendiri. Buang bahasa dia jadi bahasa Arab mengaku dia Arab pula. Termasuk utara Afrika, termasuk Sudan, orang Afrika cakap Arab. Ikut Islam cakap Arab, bahasa dia tinggal bahasa asal. Sebab begitu mereka masuk Islam. Ini pengaruh adil daripada Islam. Bukan sezaman Nabi, zaman Khulafa' ar-Rasyidin. Zaman Saidina Umar radhiyallahu anhu apabila anak gubernur Mesir Ahmad bin As. Berlomba kuda dengan seorang, dengan orang khimti. Tiba-tiba orang khimti menang. Pemuda khimti menang dalam lomba kuda. Kerana dia, kalau dia nak marah, dia tampaknya pemuda khimti itu. Kamu tak tahu aku ni anak kau benar. Anak benar lah Banyak sekarang lah kalau main golf dia kena buat kalah lah. Lawan hak Hops besar-besar tu. Ha, itu. Ha, cara dia pun macam tu. Kena buat kalah. Kalau lawan yang besar ah Ha, Hops Sultan ke, lawan menteri ke. Main golf kena buat kalah yang menang. Kalau menang malu dia malu. Tak dapat projek. Ha tu dia. Ah, kemudian orang Khomeini ni geram bila anak dia kena pukul datang ke Madinah. Jumpa Khalifah Umar bin Abdul Aziz. Anak saya dipukul oleh anak Gubernur Ahmad bin As. Ahmad bin As. Kerana dia menang lomba kuda. Lalu Ahmad bin Saya dah nama tu Surat pada Ahmad bin As di Mesir. So, datang ke Madinah bawa anak dia Jauh Mesir ni bukan ada kapal terbang macam sekarang. Jauh. Bulan perjalanan. Ha? Dia bawa datang anak dia ke Mesir. Mengadak ke Madinah. Mengadak ke Muhammad. Ha? Lalu Syekh Putin mengadu apa yang berlaku pada dia. Ha? Lalu Syedir Nama kata kepada orang seperti ini, pemuda seperti ini, Izrib Ibn Al-Akramin, Pukul anak orang bangsawan ini. Kata saya ni Hukum Islamnya kena kisah. Pukul anak orang bangsawan ini. Ha, sejak bila biar amal? Kamu jadikan maknudia seorang hamba amdi. Sejak bila? Dia oleh Sayyidina Umar. Amal bin Ah. Bukan calon-calon sahabat. Dia oleh Sayyidina Umar. Ini keadilan Islam. Menyebabkan orang bukan Islam. Masuk Islam. Tinggal segelintir saja orang bukan Islam di Mesir. Orang seperti itu. Kristian tinggal sikit saja. Menandakan mereka tak ada paksa masuk Islam. Tapi mereka tengok Islam ni adil. Termasuklah di Iraq. Sayyidina Ali karamallah wajah. Kehilangan perisai. Kehilangan perisai. Masa nak perang Sefen dengan Ma'awiyah. Perisai dia jatuh. Tiba-tiba dia tengok perisai dibawa oleh seorang Yahudi. Orang Yahudi buat perisai. Lalu dia kata, ini perisai saya. Perisai saya. Ha. Yahudi kata, tak, ini perisai saya. Jadi tak guna kuasa sebagai ketua negara rampak dengan Yahudi. Bawa ke mahkamah. Bercara di harapan Khudi, dia bahagian hakim. Al-Kandi. Seorang hakim tabi'in. Dia bukan sahabat, dia tabi'in. Dia jadi hakim. Cara nasi Nali. Ha? Surah suruh duduk sama. Sedan Ali yang dituduh duduk depan dia. Yahudi duduk depan dia. Ha? Lalu Suresh berkata. Ha? Dia tanya, siapa punya perisai ni? Yahudi kata, saya punya. Sedan kata, saya punya. Lalu Suresh kata, Al-Bayinah, Al-Bayinah, Ya Amir Al-Mu'minin. Mana dia saksi Amir Al-Mu'minin? Mana saksi? Suresh kata, saksi saya, anak saya. Azan dengan Hussein anak tu dia jadi saksi. Kalau anak lah masuk pula ayah dia lah bias lah. Tak boleh. Ha, tak boleh. Sudah kata. Ha? Sudah kata. Zainal dia kata. Tidakkah anak aku ni Nabi kata Sayyidu Syababi Ahdil Jannah. Pemimpin para syuhadat dalam, dalam pemimpin pemuda dalam syurga. Ha? Tuhan jamin pemimpin, pemimpin pemuda dalam syurga. Sudah kata itu akhirat yang mukmin ni atas dunia. <laughs> atas dunia. Ha? Lalu akhirnya suruh pada Yahudi. Ha? Luar mahkamah Yahudi datang suruh pada Sayyidina Ali. Ini sebenarnya kepunyaan amirul al-Mu'minin. Ha? saya buat ini, saya nak tengok bagaimana keadilan Islam. Dan Yahudi ni mengucap dua kira syahadah. masuk Islam. Ini sejarah Islam. Banyak kalau kita nak baca sejarah ni menyebabkan orang bukan Islam masuk Islam. Ini kena konsep keadilan. Ha? Keamanan wujud bila Islam memerintah. Perpaduan umat. Islam menyatukan ummah ijabah dan ummah da'wah. Ummah ijabah ialah umat yang sudah masuk Islam. Disatukan orang masuk Islam dan diajak sama orang bukan Islam yang tidak ekstrim. Di sana ada orang bukan Islam yang bencikan kezaliman. Bencikan kejahatan. Dia tak masuk Islam. Dia tengok Islam ni baik, dia ikut Islam. Dia sanggup duduk di bawah pengusahaan Islam. Ini berlaku. Dan jahat Islam. Jadi Islam menyatukan orang Islam dan orang bukan Islam. Ini sebab itu dalam sahih Fahmadinah, Nabi buat perjanjian dengan muhajirin, dengan ansur yang telah Islam, kabilah yang masuk Islam, dan dengan kabilah-kabilah Yahudi dan Kristian. Orang Yahudi dan Kristian, termasuk orang musyikin, yang tak masuk Islam. Ha? Dia ajak sama, bergabung dengan orang Islam. Ini dalam sejarah. Lepas tu, ada Yahudi yang ha, yang tak tahan perasaan dia, dia kianat, itu cerita lain. Tapi banyak yang tak kianat. Duduk berkerana Islam. Mereka layan, dilayan dengan baik, dengan adil. Khusus zaman Sayyidina Umar bin Khattab RA menguasai Rum dan Parsi. Zaman Osman dan Ali menguasai Rum dan Parsi. Walaupun orang Islam berperang kerana masalah Sunni dan Syiah. Tapi menghadapi musuh yang sama mereka bersatu. Ini orang Islam. Ah, bersatu. Tenggakkan Islam yang adil. Ha? Yang berbalah berkelahi ini bincang. Ha, yang berperang damaikan usahakan dan mesti usaha tunjukkan Islam pada orang bukan Islam khususnya bila zaman saya Umar, Omar harta menimpah ruang banyak bila orang bukan Islam keluar cukai tanah kharad usur cukai ekspor dan import perniagaan orang bukan Islam Jizya cukai keselamatan. Orang Islam zakat fitrah. Zakat keselamatan. Ha? Zakat diri. Zakat pertanian, zakat hayawan. Macam-macam zakat orang Islam. Buat keluar zakat. Ha? Melimpah ruah. Bila sehingga bila Abu Hurairah tugas dia sedia nama pergi ke Iraq. Pergi kumpulkan, ambil harta-harta di Iraq ni buat balik buat balik ke Madinah. Saya nak nak tanya Abu Hurairah. Abu Hurairah ni, nak kerja kaji Siapa tu tak, tak balik rumah tu, jumpa dengan khalifah rumah. Tanya buat-buat banyak awak buat, buat balik, buat pulang. Awak kumpul. Abu Hurairah kata, saya buat pulang 100 ribu dinar, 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 sampai habis nampak. Masa tu tak ada sejuta lagi. Orang Islam tak kenal. Ha, Beliun, triliun ni tak ada. Tak ada. Ha, macam uh, uh, tahu cara orang putih sepatutnya dua pergi England. Ha, berapa? One dollar. One dollar. One dollar. Pula kali sebut. Kena satu dollar ke habis nafas lah. ha, sebut satu kali. Ha, ini, ni ni. Ambil sebut. Saya nak kata kamu pulang. Mau tidur dulu. Mari datang pergi esok. Datang pergi esok, saya nak tanya. Jawab dia sama. 100 ribu dinar, 100 ribu ribu Lalu, saya ada nombor kata, banyak sangat kita nak buat macam mana? Nak bagaimana timbang ke sukat? Saya ada nombor pun tak tahu. Lalu, seorang sahabat yang berpengalaman dengan pentadbiran Parsi dan Rum. Kuasa besar dunia. Kuasa-kuasa besar dunia ni, dia buat buku kerja. Ada buku keuangan dia. Ha? Jumlah mengikut ambuh angka buku kewangan dia ikut angka tu kemudian dia buat sistem pemberian sistem gaji ada sistem saya dengar orang-orang suruh so, tadwinud dawawin dia panggil tadwinud dawawin ialah menyediakan buku kira-kira ha dan ada baik mal tadwinud dawawin kemudian zaman uh, Nabi dan Abu Bakar taswiyatul aqo kesaksamaan pemberian imbuhan gaji dan pencen di mana gaji hakim dengan imbuhan pada jaga sama. Sama banyak. Dengan kerani sama. Harus tak banyak masa tu. Jadi tu hakim kerani dia, pembantu dia sama je gaji. Dalam, Nabi zaman bakar. Zaman senar nama, nama gunakan taksimul atak. Bahagikan pemberian mengikut kelas. Mengikut tarap orang yang masuk Islam sebelum pembukaan Mekah dia beri mahal pada orang lain. Orang ahli Badar dia beri mahal pada orang lain. Orang masuk Islam lepas pembukaan Mekah dia beri kurang pada orang lain. Lalu puak-puak -pok yang masuk Islam kemudian ni protes depan Senenoma. Protes, protes juga. Tujuh kelas anak Senenoma. Ah, Senenoma ha, kata tidakkah kamu dulu kamu perang dengan Nabi. Lawan Nabi. Hak ni berjuang dengan Nabi yang yang masuk Islam awal ni. Kamu perang dengan Nabi baru masuk Islam kemudian ni. Itu ha, tu aku beza kan. Senyap mereka tak terjawab. Ha. Kemudian isteri-isteri Nabi ha, dia bahagikan pencen. Dia panggil atok. Tiba-tiba beri pada Aisyah lebih daripada orang lain. Beri pada Aisyah. Lalu isteri-isteri yang lain bermesyuarat berjumpa dengan Habsuh Anak Tanya Norma. Macam mana ni ayahmu ni? Bagi tak Andi punya Aisyah banyak daripada orang lain. Suruh Hafsah pergi mengadu ayat ayah dia. Saya nak nama. Hafsah berjumpa dengan saya nak nama. Saya nama kata, kalau ayahmu macam Abu Bakar, aku pergi sama. Ha. Abu Bakar ni jasa pada Islam sangat besar. Bukan macam aku. Bukan macam ayahmu. Kerana jasa dia besar, aku pergi lebih pada dia. Lalu Aisyah mengundurkan diri. Sama dengan pendapatan orang lain. Nah, ya, ada penjen. Termasuklah orang bukan Islam. Yang minta sedekah orang tua, yang Yahudi minta sedekah. Saya dia nama tengok, oh kesian, masa kamu muda kami ambil cukai. Bila kamu tua kami biarkan. Saya dia nama tua, beri penuntungan pada dia. Rakyat pun ada pensyen. sahabat begitu. Ramah harta melimpah buat. Yang paling hebatnya zaman Umar bin Abdul Aziz. Sehingga dibagi lapan asnaf zakat tu, masih banyak lagi zakat yang ada. Habis. Pakai miskin habis. Orang musafir bagi. Bagi ke orang ni. Bagi-bagi habis. Masih ada lagi zakat. Lagi saya dengar uh, uh, Khalifah Umar Aziz beristihad. Supaya. Beri kepada pemuda-pemuda yang tak kahwin. Kerana tak ada harta. Dia beri zakat. Ditambah bagi zakat. Jadi sembilan. Ini termasuk istihad. Ha? Umar Aziz juga adalah ulama mustahid bukan mazhab syafi'i. Dalam Islam ni bukan syafi'i, Hanafi, Hambali, Maliki je. Hmm. Mazhab Umar bin Abdul Aziz, mazhab Hasan Basri, mazhab Ibn Sirin, mazhab sahabat, mazhab tabiin. Ha, dalam mazhab ada mazhab, mazhab syafi'i dalam ada iman Nawawi. Pandangan dia lain. Ha, dalam mazhab Hanafi ada mazhab dalam mazhab Hanafi. Ha, dalam mazhab Hambali ada Ibnu Taimiyah. Mazhab dalam mazhab. Ada. Ini khilaf mazhab kerana masalah-masalah yang berbeza yang disebutkan tadi. Maka timbul istihak yang berbeza. Kita kena faham. Ha, nah, jadi, orang-orang yang mengaji agama ni kena tapakuh fiddin. Tapakuh ni memahami ajaran Islam, mengaji dengan faham. Jangan mengaji dengan tak faham. Mengaji hukum dan mengaji masyarakat. Mengaji sejarah. Kena mengaji. Kalau mengaji hukum saja, duduk main satu masyarakat balok berlawan masalah ni betul mazhab ni salah. Ha ini dia. Ini kena tapak aku fikir ini berlaku. Ha, jadi sebab itu Islam ni berjaya kerana dapat menangani masalah kemanusiaan dengan berjaya. Kerana setiap zaman masih berlaku islah dan tajrid. Yang jadi masalahnya kejatuhan orang Islam. Kejatuhan berlaku bila orang Islam jahil agama dia sendiri. Kerana raja-raja yang zalim. Ulama-ulama banyak yang mengapu pekerjaan. Yang tak mengapu, dia jarang saja. Yang tak mengapu inilah ada mazhab-mazhab dia. Yang mengapu, tak ada mazhab dia. Menyebabkan hukum Islam jadi celaru, akhirnya orang tak berani nak belajar agama. Menyebabkan berlaku kejahilan dalam masyarakat. Lepas tu, perpecahan kalangan orang Islam. <tuh> berlaku pecah mazhab, Bukan saja mazhab politik. Sunni, syiah dan Khawarij, Termasuk mazhab akidah. Salafi dan khalafi. Termasuk mazhab pekwah mazhab syariat. Sampai Hanafi, hambali, Maliki. Termasuklah mazhab tasawuf. Tarikat-tarikat berlawan. Sama mazhab ini. Ini berlaku zaman kejahilan. Kemudian berlaku pula perkauman. Bahasa Turki, bahasa Arab, bahasa Afwan, bahasa ni. Berlaku menyebabkan orang Islam berpecah. Berkelahi dalam masalah-masalah khilafiah. Bukan sahaja di negara Arab termasuk negeri kita pun. Ada kaum tua, ada kaum muda. Bala pasal beduk, beduk. Genar raya tu. Ha? Ada puak kata, gena raya beduk ni tak ada sama Nabi. Pakar beduk, beda. Ada puak kata, tak, kena pakai beduk nak tahu waktu semayan. Bang orang tak dengar, pukul beduk. Ah, ha? Yang ni kata bin oh. yang ni kata tak boleh pakar. Yang kata tak boleh pakar ni pergi curi beduk pada tengah malam. <laughs> Kelai pasal beduk, negeri orang putih tak luk. Negeri siam tak luk. Sebab pasal masalah-masalah khilafiah. Ini berlaku. Masalah kaum. Berlaku pula antara kaum Turki, kaum Arab dan sebagainya. Mereka berjaya melagakan. Berlakunya perang proksi. Beramproksi proksi antara sama-sama Islam. Di mana Lawrence of Arabia membantu mazhab Wahabi. Makmahon bantu Syarif Hussein. Yang ini mazhab Wahabi, yang ini mazhab Asyai Rahmatul Bantu. Kemudian Nawak uh, pula, kerajaan Sapawi, mazhab Imamiyah, Syiah. Di Yaman mazhab Zaidiyah, Syiah juga. Turki mazhab Hanafi ahli sunnah Maturidi perang Uthmaniyah dengan Iran perang Uthmaniyah dengan Yaman kerana khilaf mazhab ini berlaku orang Turki semangat Turki Arab semangat Arab jatuh kerajaan Islam walaupun Sultan Abdul Hamid Sultan Uthmaniyah yang mutaakhir cuba nak selamatkan keadaan dia buat projek Al-Jamiah Al-Islamiah. Nak menyatukan orang Islam. Ah, ha? dengan projek kereta api daripada Turki, lalu ke Mekah, Madinah, lalu ke Iran, lalu ke India. Nak buat kereta, dalam kereta api. Jadi kita orang Asia Tenggara ni ke Mekah, sampai ke India aja. Naik kereta api di situ, sampai ke Mekah. Tengah jalan tu berjumpa dengan orang ni orang ni orang Islam. Ah, ha? di mana? Sultan Abdul Hamid buat projek Kumpul dia mahu orang, orang Islam. Tiba-tiba puan-puan Arab yang tak suka Arab ni letupkan dia kereta api ni. Kerana semangat kemasaan. Gagalkan projek Turki. Letup. Siapa yang pergi Madinah akan lihat. Di Ambariah tu ada lagi kereta kereta api. Gerobok-gerobok lama masih ada. Dia bina dekat Madinah saja. Tak siapa ke India. Gagal nak menyatukan orang Islam. Akhirnya jatuh ke dalam Uthmaniyah tumbang kerana khilaf mazhab, khilaf perkauman. Walaupun mereka Allah Ta'ala tak padamkan cahaya Islam. Allah Ta'ala lahirkan ulama-ulama mujadid. Dia antara ulama mujadid ialah Jamaluddin Al-Afrani. Dan Muhammad Abduh. Mujadid al ni daripada Al-Afrani Muhammad Abduh dia bersih di Azhar. Syekh Azhar. Ha? Azhar. Muhammad Abduh ni murid pada Jamaluddin al Orang di Afghan ni berdakwah, nak men menyatu orang Islam di Afghanistan. Dia dihala ke Iran. Dia tinggal anak murid di ini, Dia dihala di Iran, tinggal anak murid di Iran. Kemudian dibuang ke India, tinggal anak murid di India. Dibuang ke Mesir. Buang ke Mesir. Tinggal anak murid di Mesir, Anak murid dia Muhammad Abdul. Syam Abdul murid dia. Kerja sama dua-dua ulama ni untuk satu kaum Islam dunia. Di Mesir ni ada universiti Azhar. Orang Islam seluruh pelosok dunia. Belajar di situ. Daripada sinilah timbulnya cabang-cabang negeri masing-masing. Buat parti Islam. Di Indonesia ada parti Islam. Tanah Malawi ada parti Islam. India ada parti Islam. Gerakan Islam ada seluruh dunia. Walaupun kerajaan Islam jatuh. Tetapi parti-parti Islam ada. Berjuang. Termasuk lapah di Malaysia. Jemaah Islam ni. Ha, di Turki. Ada parti Islam, kumpulan Islam berjuang masing-masing. Kemudian dalam masalah kebangsaan mereka kata bersatu kan. Bila timbul isu masalah Palestin, orang Yahudi dibuat masuk ke Palestin untuk tubuh negara Israel. Maka Amirul Husaini Mufti Palestin menganjurkan muktamar Palestin tahun 1931. Panggil ulama-ulama dari Asia Tenggara sehingga Eropah, Afrika dan Arab. Buat muktamar itu menakdir di malam Israq dan Me'rod. Tahun 31. Yang buat muktamar. Ulama-ulama semua mazhab. Hadir di situ. Khususnya mazhab-mazhab besar dalam Islam. Mazhab-mazhab yang ada kita muqtabar. Syafi'i, Hanafi, Hanbali, Maliki, Zahiri, Imamiyah, Ja'a, Zaidiyah dan mazhab Ibadi. Ibadi ni berikut di ramai. Di umat dan utara Afrika. Ini mazhab-mazhab yang ada kitab. Ya ada maraji, ada rodokkan dia. Ada perbahasan, ilmu. Mazhab-mazhab ni. Ha? Lalu Azhar menubuhkan majma' atau majma' al-buhus al-islamiyah. Tahun 61 Azhar buat majma' buhus islamiyah. Panggil ulama'-ulama' ni dan mengeluarkan encyclopedia. Fiqh. Ha? Lapan mazhab. Diambil ambil masalah-masalah. Mazhab ni hujah ni, hujah ni, hujah ni. Ini masalah faruq, khilaf. Bukan masalah akhidah. Memang ada pecahan-pecahan firqah dalam semua mazhab yang menyeleweng akhidah itu ada. Dalam Bukan saja dalam syiah, termasuk dalam sunnah pun ada. Dalam sunnah, di tanah Melayu ni ada ayah ping. Ayah ping tu ada sunnah dah tu. Ha, tak ada ambil kira tu. Banyak. Di Elam pun ada juga jenis ayah ping ni. Ha, jadi ini dijadikan benda -benda untuk, ha, dia jadikan benda-benda untuk dia tonjolkan benda-benda ni. Kita jadi balas balik. Lalu Mahmud Satu, Syih Azhar, Hassan al banna dan lain-lain menubuhkan majmah takrir bin al-Mazahib al-Islamiyah. Buat majmah takrir. Itu nak satukan ulama-ulama ni. Dan semua ulama-ulama gerakan ini bertemu dari satu sama lain. Asal banna Syed Khutuk, Khomeini, Nawak Safawi. Ha berjumpa. Ha ada usaha di Paris, masuk main ni buang-buang di Paris. Usaha ikhwan dengan ha ada bincang untuk balik semula kuasa Islam. Balik semula. Di mana dunia barat menyangka bahawa kuasa Islam ni dimimangi kalau berlaku di negeri sunni, di Turki. Ataupun di Mesir, ataupun di Indonesia. Duduk tekan negeri-negeri ni dia tak duga berlaku di Iran. Cepat-cepat menang Republik Islam di Iran. Lalu Khomeini menganjurkan wahdah ummah, penyatuan ummah. Ajak semua mazhab. Akhirnya Arab-Arab bergabung sama dia serang Iran. Lawan Iraq. Dibantu oleh Perancis, Britain, Amerika. Ha ni. Bantu. Bantu tolong ni tak boleh dia bahaya Syiah. Bagi Syiah. dia nak menyatukan umat Islam semua. Syih -syih yang kerajaan ini bagi Syiah. Syekh-syekh yang tokong kerajaan ni pula. Ha, bagi patua pula. Habis budak-budak mundur jadi pening. Jadi pening. Lalu Khomeini menghidupkan majmat takhrib. Menghidupkan balik majmat takhrib ni. Dia buat majmat takhrib. Lantik beberapa orang pemimpin daripada negeri-negeri negeri Islam. seluruh dunia Islam. Dan saya dipilih daripada Malaysia. Daripada Asia Tenggara dan feder monimut dakir itu dan ini ini dan dia buat persidangan tiap-tiap tahun ha? tapi berlaku perang teluk yang pertama perang teluk yang kedua perang saudara di Syria perang saudara di Yaman perang saudara di Libya perang saudara di Sudan semua perang saudara ni ialah untuk mengepung Palestin supaya bantuan-bantuan senjata ke Palestin tak masuk masing-masing sibuk dengan masalah negeri masing-masing. Kenapa? Bukan mazhab. Orang putih sudah bagi petua. Semua kita bergaduh pasal mazhab. Ini sangat susah. Sangat sulit nak selesaikan masalah. Bila saya dijemput hadir satu muntah-mantah krim beberapa tahun yang lalu, Kau kawan, kawan Arab bantus saja. Jangan pergi. Orang Arab yang semangat tinggi lah. Jangan pergi ke majlis takrib ni. Dan rakan-rakan sunni daripada Iran melalui pemimpin dia Amr Rahman Bayram, saya sebut nama. Orang Kurdis, Mazat siapa ini. Mari jumpa saya, minta tolong. Ustaz pergi. Datang ke Muqtama ni. Untuk satukan orang Islam. Saya kata, saya tak apa, insyaAllah. Arak pula duduk pisah, jangan saya pergi. Nampak macam mana. Akhirnya saya sembahyang istiqarah. Cehita ini saya tak cerita ni cerita sini. Takut nak cerita. Takut nak cerita semayang sekolah ni. Semayang sekolah. Pergi ke tak gila? Lepas semayang sekolah. Semimpi Rasulullah. <tip> cerita mimpi Rasulullah ni tidak mudah. Saya cerita ke Tuhan Aziz. Cerita ke Dr. Cerita Ustaz Asim Jasin. Cerita. Cerita kalau ni, berapa orang kau orang bila suruh ulama. Tahu cerita ni. Kerana cerita mengenai Nabi ni kalau kita bohong, sedia tepat dalam neraka. Ini bukan mudah, dia tepat dalam neraka. Mesti kena cerita benar. Dia sebabnya nak Allah. Saya mimpi Rasulullah datang Kampung, Kapung, gusila. Dia mari, diiringi oleh beberapa orang sahabat dia. Ha, orang nak kata apa ikut dia lah. Ni cerita. Dalam keadaan ada kesan parut perang Uhud di wajah dia. Dia mari dia terus pergi salam. Dia sebut nama saya Assalamualaikum Abdullah Adi. Waalaikumsalam. Saya pun peluk dia. Memang bau punya atur lah peluk. Ah, macam biasa, wangi. Kemudian dia kata dalam bahasa Arab, Ukhatibu as-sunnah summa ukhatibu syiah. Saya nak bercakap dengan orang sunni, nak bercakap dengan orang syiah. Dia kata ke saya. Kemudian dia berundur. Dia pergi lalu depan masjid usila. Tiba-tiba ada bakar anjing. Bakar anjing yang buruk duduk depan masjid. Saya pun nak marah kepada budak budak muda usila ni. Mengapa dak buang bakar anjing ni? Malulah. Saya buat macam ni. Nabi Mari ada bakar anjing depan masjid. Ha, tak buang. Ha. Lepas tu dia menghilang. Saya pun mundur balik. Popok Masjid Mak sedang duduk bersihkan ikan darah. Ikan telapia, ikan darah ni. Saya kata, takkan lah, Nabi nak makan ikan darah? Mari fikir begitu. Lepas ada orang beritahu, Rasulullah tak makan dah. Dia berada di alam rohani. Kemudian, dia mari balik Rasulullah ni. Dia mari jalan kot jalan tu, saya tengok. Muka dia hitam dan masam, sedih. Wajah dia sedih. Sangat sedih. Saya dia fikir kalau dia bercakap, saya kena terjemah bahasa Melayu. Takut kekhidmatan dia tu, nak cakap macam Melayu ni, rasa gerun. Dia dah jumpa Sunni, lepas tu nak pergi jumpa Syiah pulak. Ha, jumpa undur, sedih. Lepas tu saya kejuk daripada tidur. Memang terpingah lah. Dan saya buat keputusan pergi ke Muntama. Takrik pergi. Kemudian tak berapa lama, Masa saya keluar kereta, datanglah. Rombongan daripada Hamas. Dia oleh Khalil Hayat. Khalil Hayat ni orang nombor tiga. Selepas daripada Ismail Haniyah dan Yahya Sinwar. Sekarang ni saya tak tahu siapa dia lantik. Ganti Yahya Sinwar ni. Dia mari, dia berjabat saya di Rasulullah. Saya pun berani cerita ke dia, saya mimpi. Saya mimpi jumpa Rasulullah. Lepas tu, dia kata boleh, Ustaz. Saya nak takbir mimpi. Saya sila, sila takbirkan. Kalau awak pandai takbir mimpi, silakan. Saya nak takbir mimpi ni ialah Orang kita ni balik pada ta'asuk perkawaman. Asabiyat. Orang Arab ni dia tak nak orang lain yang ke depan. Dia nak orang dia ke depan. Oleh kerana orang Iran ni bukan orang Arab. Turki bukan Arab, dia tak nak. Iran dia kata Syiah, Turki dia kata Osmania. Dia nak dia. Dia pula tak awak saya tahu. Haa? Suruh so, menyaksikan. Bila berlaku di wazah, dia tak tolong Mengecewakan orang Razah. Kena bunuh. Semua kerajaan-kerajaan Arab ni mengecewakan. Tetapi rakyat tidak. Rakyat bangkit. Rakyat bangkit, kerajaan mengecewakan. Ini berlaku. Dan saya cek balik. Ha, bila Ahmad Ar-Rasul ni itu sama ulama sedunia. Dia letak jawatan dan saya pun letak jawatan daripada satu ulama sedunia. Saya letak jawatan bila pegawai kawan Arab tak setuju. Yang penerbangan ini saya letak jawatan. Saya tulis surat terus mengatakan saya dilantik jadi naik satuan ulama ni bukan kerana saya minta orang lantik saya. Saya tak hadir maktama pun. Lantik tentukan nama saya jadi naik. Saya letak jawatan. Tapi orang pujuklah. lah. Pujuk jangan lupa jawatan. Dia saya balik. Habis tempoh penggal dia, saya tak tak masuk lagi. Duduk di luar. Ahmad Arif Sunni pun letak jawatan. Ahmad Sunni ialah tokoh ulama' dari Morocco. Dia tulis dalam Facebook dia. Dia sangat sedih. Apa yang berlaku pada hari ini, orang syiah lebih ramai daripada orang Sunni. Tolong Palestin. Ini sangat memalukan. Kemudian saya baca dalam kitab-kitab tafsir. Kitab-kitab tafsir dalam surah Muhammad. Akhir surah Muhammad firman Allah Taala, "Wa in tatawallaw yasaddil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum." Jika orang-orang Arab ni bakhil untuk menyumbang pada Islam. Untuk berjuang Islam. Tuan tu kau kaum yang lain daripada kamu. Bukan orang Arab lagi. Dan surah Jumaat. Ah. Surah Jumaat ah. firman Jum ah. Allah Taala wa akhirin minhum lamma yalhaqu bihim wa huwa al-aziz al-hakim. Zariyatu wa yuwatihi man yasha wallahu dzul fadli al-azim. Allah Taala lantik kaum yang lain daripada orang Arab. Ha? Yang tak sempat ni mereka pada awal Islam. Tuhan Maha Perkasa lagi Maha Bijaksana. Itu kurnia Allah yang diberi pada siapa yang dikandaki. Allah Ta'ala punya kurnia dan yang Maha Besar. Kekuasaan dan kedudukannya. Bila turun ayat ini, sahabat tanya Nabi, Manhum Ya Rasulullah. Siapa mereka Rasulullah? Kau yang akan ngaji ini siapa? Ya hey Rasulullah. Nabi senyap. Sahabat tanya, Man hum ya Rasulullah. Siapa ya hey Rasulullah? Nabi senyap. Sahabat tanya, Man hum ya Rasulullah. Siapa ya hey Rasulullah? Kebetulan dekat dia ada, ada Salman al-Farisi. Salman radiyallahu an'i ya asal Farsi. Farsi ni Iran. Nabi tepuk bahawa Salman. Innahum min qawmi hadha. Lau kana dinu bil suraya. Lana lahu min al furs. Mereka ialah kaum daripada ini. Daripada dia ini. ini Salman al-Farisi. Kalau sekiranya agama terletak pada bintang suraya. Dia dicapai oleh beberapa orang pemimpin dari Parsi. Ini hadis. Diwayat Bukhari hadis yang sahih. Ada arah-arah kata ta arah ta dia tak eh. Arah-arah ni tak eh selalu. Kalau tak kena dia. ini. Hadis rakyat Bukhari. Memang Tuhan lahirkan ulama-ulama ramai daripada wilayah Parsi. Bukhari, Muslim, Ibn Majah, An-Nasai, Imam Ghazali, Imam Abu Hanifah. Ini daripada wilayah Parsi. Ulama-ulama ini. Ha, ulama ulama ahli banyak wilayah Farsi. Ha, kemudian tokoh-tokoh ulama sekarang ni mereka maju dalam aspek sains dan teknologi. Ha, bila dia berjaya revolusi dia panggil habis saintis-saintis dia. Daripada Amerika dan Eropah pulang. Dia bangun teknologi dia. Bangun teknologi dia. Dan tinggi kemajuan teknologi dia. Dia buat kerjasama dengan Rusia, Korea Utara, China Komunis, Venezuela. Kerana almarhum Arbakan, pemimpin Turki menasihatkan mereka kalau mau nak lawan mereka, lawan Barat, jangan berkawan dengan dia. Yang kerja dia, kamu cari hal lawan dia. Macam Parsi dengan Rom lah. Dua kuasa besar ni, hak mana kurang, hak mana lebih. Kita ambil orang yang kurang. Rusia agak kurang sikit. Cina komunis kurang pada mereka dengan Yahudi. Ambil yang kurang ni buat kerja sama. Dan memang dia buat kerja sama dan dia maju teknologi dia. Dia maju dan ternyata lepas satu-satu Israel terpaksa menggunakan Mossad untuk bunuh saintis-saintis dia. Termasuk saintis yang pergi haji dia tangkap. yang pergi haji ditangkap. Ditangkap dia suruh pada mereka. Ini kerja apa macam ni? Ini Arab punya kerja lah ni. Satu-satu yang uh, ha, mari di sini, ada juga yang ditangkap. Dan ditangkap di Malaysia. Tapi ada pihak daripada era minta saya tolong, saya tolonglah. lah. Jumpa Perdana Menteri, tak perlu, tak perlu, bukan Perdana Menteri yang ada ni, yang dulu. Tak dulu lagi, dulu lama. Minta tolong dan dibebaskan. Sensif ni. Dan mereka mencapai teknologi yang tinggi dan bantu Palestin. Bantu senjata-senjata yang canggih. Bukan sahaja Lebanon, Yaman dan mereka huru negeri-negeri yang jadi saluran untuk bantuan ini. huru Syria, huru Yaman, huru Sudan, huru lebih huru-harukan mesti. huru negeri-negeri ini. Supaya nak sekat bantuan kepada Palestin. Ini sebenarnya. Dan ada anak-anak muda kita semangat pergi perang sama. Pergi perang sama. Pasal apa? Pasal mazhab lain. Ha, tak tahu kala ini permainan jaturan politik yang dibawa oleh musuh-musuh Islam. Jadi kita kena usahalah lah. Memanglah mazhab, mazhab ni ada yang salah. Salah dia masih dalam kelompok Islam. Ada yang salah boleh keluar daripada Islam. Firqah dia panggil. Yang salah keluar daripada Islam ni, kita kena ajar, kena didik dia orang Islam. Kerana dia jahil, dia tak tahu. Jahil. Selamatkan orang Islam. Daripada firqah, daripada mazak yang lemah. Itu cara kita. Bukan berperang. Tapi penjajah suruh berperang. Ini. Ha. dan kita yakin dan percaya bahawa banyak orang membuat ramalan akan tiba masanya Islam akan kembali semula mesti yakin. Kerana Allah Ta'ala jadikan dunia ini berpusing. Lepas satu kuasa, satu kuasa akan naik. Dan hari ini kita lihat kuasa Islam akan muncul. Ha? Muncul. Di mana, di mana bumi tempat kita berpijak, di situlah kita berjuang untuk menegakkan Islam. Kita duduk sini, berjuang di sini. Orang duduk ke mana, berjuang. negeri masing-masing. Tiba masanya Islam itu naik. Saya rasa itulah beberapa perkara yang saya simpulkan dalam surah Ar-Rum yang kita tafsirkan. Agak lebih daripada apa yang disebut dalam buku. Kerana Quran ini petunjuk dalam semua perkara. Bila itu, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.